Tuh jalannya. Sipi. Nih. Ya. Macam Terra Trail. Tapi tak gemar lah. Okay, gear ready. Set tinggi. Orang seorang. Boleh tak? Angkat depan. Ha? Come on. Wih, wih, wih. Oh. Oh. Eh, kena ingat orang belakang. Sekejap, kat atas, kat atas, tunggu atas. Depan ni kita. Kita? Ada kita, dah ikut. Oh, ya? Dah naik. Ha, ada U-turn tu. Betul tu. Okey, tunggu dulu, Kiri. Oh, lurus je. Bangun ya. Kena terkena. Kenapa? Kena korang ni helmet? Padu. Ha? Padu. Helmet?
Pan tempat stop eh. Salim, kau punya ni. Ardi, Ardi. Sekarang. Risau pula. Tarik penting. Oh, jangan tadi eh? Tak tak? Weh, hilang lah.
Lalu? Ui. Oi, oi. Gol. Tak koyak dia. Dah sini juga. Tak ada. Eh, dia orang mana ni? Shot. Pelik aku dia ambil bang. Eh, dia ambil shot. Alin. Okay. Baik, tembus mana? Mana kau tembus? Kau ambil kiri aku. Ya ke? Oh, ya ke? Dah. Jorak sikit. Weh, ada lompat lah, kira-kira. Oh, ada lompat. Okay, go, go, go. Push. Hey.
Look. Oh, you might need that. Shortcut. Mana dia pergi kan kanan eh? Alamak. Ha, kalau ikutkan betul lah ni dia long kot. Aku nak pergi basikal lah ni. Ha.
thin. Man, pergi. Ada lah macam MCG sikit. MCP? MCP ni. Downhill yang bahaya-bahaya ada juga dia. Tight lah, dia tight angle. Betul ya ni, betul kot. Downhill tak mungkin macam ni. Interval climb macam ni. Ini kalau orang tak stamina ni, bong. Dia naik macam ni bahaya yang tanya ni. Nampak sikit naik ni tapi dia punya penat je. Biar kalau lepas langgar akar lagi lah. Ui. Oh, dia biji. Depan sini nampak, eh, nampak je lah saya. Eh, Salman lagi? Boleh ke? Better jangan lah. Oh, ya, ya, ya. Ni. Arding kau, arding kau. Ini sok patah. Jauh ni. Tolak pun penat. Bagi kaya memang susah. Okay, sini boleh lah. Tunggu. Bawa asap tak? Eh, sampai dah. Okey, kau lawan tunggu. Aduh. Tiket depan ni ah. Tak kuat ni. Lek dia climb. Chicken road.
Lepuk terus. Best no. Well, okay, best no. Tunggu yang lain. Okay, go go. Alamak. Okay, salah tekan. Sini. Okey. Sini ya. Ya, pasang. Aku ada kamera. Sini tu. Kamera. Oh, ni shortcut dia punya. Eh, ni lain jalan ni. Macam mana jom macam ni? Long shot. Push. Mana? Tu, boleh. Boleh. Nak terus sebab tunggu sikit. Itu aje. Aku rasa depan tu kena dekat tu. Thank you.
Hey, ni jangan tadi. Nat. Okey. Ah, kayu macam tu lah. Okey tu. Eh, jangan kat bawah. Terus ya. Oh, okey, go. Kanan. Thank you.
Apa? Eh, tak jam. Ha? Tak beri aku. Hei. Ha? Uyo. Baik. Uy. Salut. Tuh. Okay. Ya. Tidur. Tidur. Ini belah mana naik ni? Kiri kot. Ini macam dah teruk ni. Oh, orang jalan kaki. Okey. Jalan dulu. Aku jalan dulu. Ini turun ni. Pak dia. Op. Tunggu. Tunggu. Oh, ni kelang. Tiga kelang. Woi, banyak terbang. Okay, go. Lama. Eh, lu berhenti. Okay, yuk. Oh, depan ni okay. Lu berhenti. Depan sikit atas tu. Hop. Oh, tu boleh rest. Tinggi lah kau ni. Tak. Oh, yeah. Okey. Tunggu. Kau tak ada sini tadi? Okey. Siapa? Boleh masuk tak? Eh, siapa tu sini? Tadi kan? Siapa? Aini. Aini kau Aini. Ah. Ah.
Yo hit. Apa tu? Oh, kelai mana? Okay. Oh, ya kau. Aduh. Tunggu. Bus. Alamak. Gol juga. Thank you.
Rabuk. Wow. Oh ya? Salim balik tak apa. Jauh eh. Jauh eh. Exit. Okay. Jarak sikit. Jarak sikit, jarak sikit. R5 tak balik tadi dah lalu ke? Kena exit. Exit lah. Okay, go. Long. Buat try lah. Dia depan lah, melaju. Yang putar air ni. Putar air tapi power lah. Tak boleh laju. Laju sikit lah. Oh, brek siapa baru tu? Oh, cok. Aku tak sempat nak pusing. Eh, mula laju tu, Pan. Oh, aku kat orang-orang ada orang cuak angin masak aku. Jalan-jalan. Adik, jalan. Laju. Mau dah kat sini. Makan KitKat ni.
ni makan betul ni. Betul ni. Hei, alamak. Mana? Bahaya ke? Hei, kelam aja. Kelam sahaja. Terus ke mana ni? Banyak lagi ke? Aduh, rest tu. Boleh lagi, tapi kena rest lah. Kelam sesaja ni. Pain darah. Ui.
lagi. Okay, go. Lan. Yang kuat-kuat jalan dulu. Siapa yang laju? Mu, laju. Jalan depan. Jadi tak larang, ke? Tak ada tenaga. Eh, depan tu downhill. Aku downhill perlahan. Kaki goyang. Kaki goyang. First time lah aku goyang. Lama tak pergi goyang. Makan tak cukup, eh. Tengok, oh, kaki rasa lain lah. Bunyi grip. Dinding. Pergi lu. Alamak. Straight. Ambil momentum. Boleh kan? Boleh. Ah, jom. Turun dah.
sangat. Terkenyi apa ya? Oh, kita kat bawah tu tadi kan? Tadi kita kat bawah tu. Kan lompat. Jalan sikit, jalan sikit. Lompat depan. Baliklah. Oh, begitu. Panjang je. Sudah aja. Okey. Tam. Nih. Kamera, kamera Ami. Nih. Memori ku. Baru tak tahu. Thank you.